Claro. En el apóstol te llama. Ini Siti kiri tangan di depan trip cara apa? Mama kawan ambil. Asyik kawan. Dadu beri ya. Asyik kawan Sani Malai. Bi malah di sana malah. Bali Jodi. Yang dari Bali, sokir dari Bali. Berapa dia hari tu nama? अरे हो मारवाई मारे वाह मारवाई वाह उदाजी कसमा अमान के जो थोक पर जो लिया